apa yang dimaksudkan dengan sebuah kejayaan. Berjaya bukan boleh diukur dengan nilai wang ringgit, namun di mata dunia melihat wang adalah segala-galanya. Tidak menamatkan pelajaran di peringkat universiti tidak bermaksud anda telah gagal dalam hidup. Yang paling penting adalah cita-cita dan melaksanakan kemahuan untuk menikmati apa yang dicita-citakan. Kali ini MD2 Channel ingin berkongsi senarai individu-individu paling kaya di dunia dan tidak menamatkan pelajaran di universiti. Kita mulakan dengan Bill Gates. Pernah tercatat memiliki kekayaan di atas muka bumi ini sebanyak RM360 bilion, angka yang belum tentu diukur dengan tepat. Namun beliau pernah melanjutkan pelajaran ke University Harvard pada tahun 1973. Berjaya mendaftar diri ke universiti menunjukkan beliau bukan calang-calang, juga memiliki kepandaian yang dimiliki oleh generasi-generasi pintar. Bill Gates yang memilih kursus pra-undang-undang kemudiannya menyambung ijazah dalam computer science ketika berada di Harvard. Waktu itu beliau mula mengenali dengan Steve Ballmer. Beliau berada selama 2 tahun di Harvard dan bertemu dengan Paul Allen yang meyakinkan beliau supaya berhenti belajar untuk bekerjasama membina syarikat Microsoft. Bill Gates membuat keputusan meninggalkan Harvard untuk Microsoft, manakala Steve Ballmer menghabiskan pelajarannya. Akhirnya Steve Ballmer yang mempunyai ijazah diambil bekerja di Microsoft oleh Bill Gates. Bill Gates pernah berpesan, mempunyai ijazah adalah lebih selamat untuk mengejar cita-cita. Nama yang tidak perlu diperkenalkan lagi, Mark Zuckerberg juga melanjutkan pelajaran ke University Harvard dan di situlah beliau mula-mula membina laman web yang dahulunya dikenali sebagai The Facebook. Selepas Facebook berkembang, Mark berhenti dari University Harvard ketika tahun kedua untuk meneruskan projek yang kini mempunyai lebih dari 3 bilion pengguna di seluruh dunia. Individu yang bertanggungjawab dalam mengajar beliau dalam bidang ini adalah bapanya yang mengajar Atari Basic Program. Menariknya, walaupun tidak menamatkan pelajaran di University Harvard, Mark menerima ijazah terhormat dari universiti tersebut pada 28 Mei 2017. Pengguna perisian komputer pasti mengenali dengan nama Larry Ellison, CEO Oracle Corporation. Larry melanjutkan pelajaran ke Illinois selepas tamat sekolah menengah. Namun disebabkan ibunya meninggal dunia, beliau telah berhenti. Namun beliau kemudiannya menyambung semula pengajian di University of Chicago. Ianya bertahan hanya satu semester sahaja sebelum beliau sekali lagi berhenti ketika di University Chicago. Beliau mula mengenali reka bentuk komputer buat kali pertama. Pada tahun 1970-an, Larry bekerja dengan syarikat Ampeg Corporation di mana beliau membina pekalan data untuk CIA yang diberi nama Oracle. Dan pada tahun 1977, beliau mengasas Oracle bersama-sama Bob Miner dan E.D. Otis. CEO kepada syarikat Dell Technology, antara salah satu syarikat infrastruktur teknologi yang terbesar di dunia. Michael Dell menyambung pelajaran di University of Texas dalam bidang perubatan, namun beliau tidak menamatkan pengajiannya kerana sibuk dengan bisnes dengan menjual peralatan dan menaik taraf komputer di bilik asrama. Michael Dell menubuhkan syarikat PC Limited pada tahun 1984. Beliau menjual komputer dengan harga yang lebih murah daripada kedai-kedai yang dihasilkan sendiri dengan memasang komponen-komponen menjadi sebuah komputer. Pendapatan Dell Technology pada tahun 2016 adalah
sebanyak 258 bilion dan nilai kekayaan Michael Dell menjadikan beliau individu ke-37 terkaya di dunia pada tahun 2017. Dustin Moskovitz, ramai yang mengenali nama rakan baik Mark Zuckerberg yang membantu membina laman sesawang Facebook ketika sama-sama belajar di University Harvard. Selepas 2 tahun menyambung pelajaran di University Harvard dalam bidang ekonomi, beliau berpindah ke Palo Alto menyertai pasukan Facebook mengembangkan syarikat tersebut. Namun, pada tahun 2008, Dustin meninggalkan Facebook dan mengasas syarikat perisian komputer Asana bersama rakan-rakan beliau. Berdasarkan 2.3% saham yang dipegang dalam Facebook pada Mac 2011, Dustin menjadi bilioner yang kedua termuda dalam sejarah menurut Forbes. Merupakan rakan baik kepada Bill Gates di zaman persekolahan di Lakeside School. Paul mendapat markah penuh bagi ujian kemasukan ke kolej. Akhirnya diterima masuk ke Washington State University. Kemudiannya berhenti daripada universiti selepas 2 tahun belajar untuk bekerjasama sebagai programmer di Honeywell. Akhirnya bekerjasama dengan rakannya Bill Gates dan menubuhkan Microsoft pada tahun 1975 yang kini menjana keuntungan lebih daripada 358 bilion setahun. Paul Allen juga merupakan pengasas dan CEO syarikat Vulcan Inc. Paul meninggalkan Microsoft pada tahun 1982 kerana masalah kesihatan yang serius. Pada Jun 2017, kekayaan Paul Allen merupakan manusia ke-46 terkaya di dunia. Jenama Ralph Lauren adalah antara jenama pakaian yang paling terkenal di seluruh dunia. Merupakan hasil idea kreatif pengasasnya Ralph Lauren. Beliau lahir di Amerika Syarikat dalam sebuah keluarga imigran dari Rusia. Dari kecil, beliau bercita-cita untuk menjadi seorang yang berharta dan mula bekerja dalam bidang pakaian sejak usia remaja. Ralph kemudian menyambung pelajarannya di Brands College atau City University of New York dalam bidang perniagaan selepas tamat sekolah menengah. Namun, beliau berhenti daripada belajar dan menyertai pasukan tentera selepas 2 tahun di kolej tersebut. Seterusnya, Ralph bekerja di sebuah syarikat tali leher sebagai jurujual ketika berusia 28 tahun. Kerana segala idea ditolak oleh syarikat yang beliau bekerja, akhirnya Ralph menubuhkan Ralph Lauren Corporation pada tahun 1967. Kerana minatnya terhadap sukan, beliau menamakan pakaian lelaki pertama yang dihasilkan sebagai polo. Kini, polo Ralph Lauren terkenal di seluruh dunia. Siapa tidak kenal dengan nama Steven Spielberg? Beliau merupakan antara pengarah paling terkenal di dunia, juga merupakan salah seorang individu paling kaya di Hollywood. Beliau ditolak untuk memasuki sekolah perfilman di University Southern California. Ianya ditolak disebabkan grade beliau yang kurang memuaskan. Beliau kemudiannya diterima masuk ke California State University. Ketika sedang belajar, beliau bekerja sebagai pelatih tidak berbayar di Universal Studio di bahagian penyuntingan. Beliau kemudiannya diberi peluang untuk menghasilkan filem pendek yang mana ditulis dan arahannya sendiri. Ia berjaya menambat hati naib presiden Universal Studio dan diberi kontrak 7 tahun bersama Universal Studio, membuatkan beliau berhenti daripada belajar di universiti. Bermula dari titik ini, Steven Spielberg juga merupakan antara individu termuda mendapat kontrak jangka masa panjang Universal Studio. Ternyata bilioner yang tidak menamatkan pengajian di universiti telah nampak dengan jelas jalan yang harus dilalui. Untuk klip seterusnya, jangan lupa tekan butang subscribe, like and share.